satu konsep perniagaan alam baru, iaitu yang diberi nama HelloJoy. So HelloJoy ni adalah gabungan daripada barang-barang eksklusif yang dikeluarkan oleh sebuah kilang bertaraf antarabangsa dan diberikan hak eksklusif kepada HelloJoy, iaitu antaranya adalah Phytoenergy Serum, iaitu produk hasil penyelidikan saintis Serum. Kita ada Zan Swipe, iaitu juga produk hasil kajian saintis Serum. Dan package yang ketiga, kita ada produk yang viral dan trending, yang mana kami yakin mempunyai permintaan yang sangat tinggi, iaitu produk viral dan trending susu kolesterol HelloJoy, yang mana kita ambil true call daripada New Zealand. So jadi gabungan produk dan juga satu sistem IT yang memudahkan pelanggan-pelanggan untuk mendapatkan barangan di seluruh Malaysia dan di seluruh Asia Pasifik, dan ditambah dengan satu added value, iaitu apabila pelanggan kita memperkenalkan kepada pelanggan lain, maksudnya kita akan memberi faedah tambahan, iaitu dalam bentuk USD secara real time ke dalam akaun pelanggan melalui sistem yang sangat canggih, iaitu Digital Joy. Jadi di sini bezanya kita dengan perniagaan lain, iaitu kita tidak ada membership, tidak ada mengambil sebarang membership kepada pelanggan kita. Kita juga tiada keahlian mesti renew dalam setahun. Di sini tak perlu. Keahlian adalah seumur hidup. Dan seterusnya, secara tak langsung dengan ada sistem recommendation ataupun referral daripada pelanggan-pelanggan baru, jaringan akan tercipta. So dalam perniagaan, so semakin banyak jaringan ataupun orang yang kita perkenalkan, jadi kita punya sales volume tu akan jadi semakin besar. Jadi di sini untuk pelanggan-pelanggan mendapatkan pendapatan tambahan dengan tidak perlu menjual barangan, masih juga boleh mencipta pendapatan 100 USD, iaitu dengan hanya memperkenalkan kepada dua orang. So dua orang memperkenalkan lagi, dan semakin lama semakin ramai. So bila semakin ramai, bermaksud volume sales itu semakin tinggi. Jadi 10% daripada 1000 adalah jauh berbeza dengan 10% daripada 1 juta. So inilah peluang untuk kita punya rakan hati memperkembangkan perniagaan dengan hanya memperkenalkan kepada kawan-kawan, saudara mara dan sebagainya. Jadi kita akan memberi faedah dalam bentuk USD kepada akaun pelanggan-pelanggan yang memperkenalkan. Jadi ini adalah satu konsep perniagaan ala baru, yang mana saya rasa di era pandemik COVID ramai yang hilang pekerjaan. Jadi bolehlah menyertai menjadi ahli keluarga besar HelloJoy. So dengan menggunakan barangan yang berkualiti dan bertaraf antarabangsa dan hanya memperkenalkan kepada rakan hati yang lain, so anda boleh mencipta pendapatan harian sehingga maksimum 100 USD sehari, dan ada yang boleh mencipta sehingga 1000 USD sehari. Jadi saya menyeru kepada kawan-kawan dan sahabat-sahabat dan keluarga dan semua yang berada di Asia Pasifik yang faham untuk menyertai satu konsep perniagaan baru yang di tawarkan oleh HelloJoy. So jadi saya percaya dengan ada produk yang baik, yang berkualiti, harga mampu bilik dan bertaraf antarabangsa, ramai orang akan memperkenalkan disebabkan manfaat daripada pembelian produk yang eksklusif hanya di HelloJoy. Jadi come and join us now. Kita harus sama-sama menyokong produk yang halal, berkualiti dan berantarabangsa. Dan sebagai rakyat Malaysia, saya sangat bangga mengeluarkan produk hasil buatan Malaysia, dan sama-samalah kita pasarkan produk ni ke pasaran antarabangsa. Dan saya menyeru kepada semua usahawan-usahawan ataupun koperasi yang mempunyai jenama produk sendiri agar bergabung, kerana di sini kita ada satu platform yang kita panggil marketplace. So di marketplace ni kita boleh mempromosikan produk-produk join bersama dengan HelloJoy ke pasaran antarabangsa. Jadi zaman telah berubah. Kita boleh memasarkan produk ini ke luar negara dengan menggunakan perkhidmatan courier service, dan juga ada yang boleh mengambil barang ini terus kepada HelloJoy Distribution Center. So selamat berjaya bersama, dan itulah niat kami mencipta satu perniagaan baru supaya agar dapat dikongsikan kepada pelbagai golongan, iaitu suri rumah, student, orang-orang yang menganggur, orang-orang yang kata dibuang pekerjaan. Jadi boleh bersama-sama dengan kita mencipta pendapatan. Dan yang
canggihnya, pendapatan yang diberikan adalah secara real time. Hari ini kita perkenalkan, hari ini juga kita akan dapat faedah dalam bentuk USD. So selamat bergabung dan berjaya bersama dalam platform HelloJoy. Terima kasih dan saya bersyukur kepada Allah SWT kerana memberikan ruang dan peluang kepada kita dan ramai orang untuk sama-sama berjaya di dalam platform perniagaan yang betul, sistem yang betul dan yang paling penting, diri kita betul. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. HelloJoy.